viewers, hari ni saya nak buat nasi lemak dan sambal ikan bilis. So, I tunjukkan cara nak buat nasi lemak dia dulu ya. So, bahan-bahan yang kita perlukan ialah beras. I ada 3 cawan beras. Bersama ginger garlic paste, I akan letak 2 tablespoon. Pandan leaf, daun pandan 2. Garam secukup rasa. 150 ml santan segar. 750 ml air dan 1 tablespoon mentega. Jom kita tengok cara untuk buat dia nasi dulu. Okay viewers, I dah masukkan semua ingredients ke dalam noksa saya. So I'm going to cook for 7 minutes. So let's see lepas 7 minit. Okay viewers, after 7 minutes, nasi kita pun dah masak. So you can see, you can kacaukan dia, gaulkan dia. You can see the texture is nice. So next, kita boleh serve sambal ikan bilis with the nasi dia. Jom. Okay viewers, next step, I nak buat sambal ikan bilis dia dulu ya. So, apa yang bahan kita perlukan untuk hari ini ialah ikan bilis. Okey, ikan bilis I dah cuci, I dah clean upkan dia. Viewer boleh tengok. So, 2 biji bawang merah dah potong kecil. Minyak masak. Cili giling 3 tablespoon. Sebiji tomato. Air asam jawa dan garam secukup rasa. So, peanut, kacang tanah, I nak goreng dulu bersama ikan bilis. Okey, jom.
So viewers, boleh tengok I dah goreng ikan bilis dia dulu and kacang tanah. So next kita nak buat sambal dia. Jom. Okay viewers, sampai ikan bilis kita dah ready. So we are ready to serve, and as viewer boleh tengok dia dah jadi pekat. And usually 10-15 minutes kita dah siap. Okay viewers, inilah hasil masakan saya untuk hari ini. Nasi lemak bersama sambal ikan bilis ya. So viewers boleh serve bersama telur rebus dan timun. Okay, please like, subscribe and give us a comment. We'll see you again with another videos. Thank you.